sebagai calon ialah saudara Liu Chin Fong Aida, saudara Andrew Tulah, saudara Yao Chai Tong George Jaya, saudara Jun Yi Langkang, saudara Yi Hao Pengkala Rinting Berlin, saudara Sheikh Omar Palo, dan akhirnya ada lagi ya, saudara Yi Hao Bentayang. Dan untuk Senai, Caizhong, Caizhong, Senai, no Caizhong, Caizhong Jaya, Chen Caizhong, 对了，啊，这 ialah Senai, so inilah yang kita umumkan hari keesokan hari kita akan umumkan calon.